Di Melaka, saringan kesihatan ke atas semua kontak bagi 3 kes positif COVID-19 yang dilaporkan pada 27 Ogos lalu disahkan negatif. Saringan telah dilakukan terhadap 522 individu termasuk kaki tangan di hospital kem terendah. Kita juga telah melaksanakan semua prosedur-prosedur termasuk juga tempat-tempat yang telah mereka kunjungi, tempat juga saringan kepada kontak-kontak rapat keluarga, termasuk saringan kepada semua staf kesihatan Hospital Terendah. Sebanyak 522 saringan telah kita buat. Dan untuk makluman, keseluruhan saringan yang telah dibuat 522 itu adalah negatif. So, negatif.